baru lagi. Okey. Apa dia, Ma? Ada kereta baru lagi. Ni warna purple ni kereta baru. Anak. Tapi yang mana warna. Which Awak suka warna gila. Sebab red tu paling lagi. Oh, boleh. No problem. Yellow je lah. Yellow. Yellow. Okay, yellow. Okay, boleh. No problem. Okay, can you read this one? Big. Big. Okay, good. Two boxes for Bagi you. lah four. Bagi lah four. Four, dua dulu. Tak boleh laju-laju. Okay, next one. Big. Bin. Bin. Two boxes. Okay, next. Big bin. A big bin. Maksudnya ada satu bakul sampah yang besar. Okay, next one. Sit on the bin. Sit on the bin. Duduk dekat Apa tu? The bakul bin. sampah tu. Okay, next one, Amma. Tim is on the big win. Very good. Can you say this word one more time? Tim. Tit. Okay, Tit. Mana muka Amma? Teacher tak nampak. Amma, where are you? Okay, good. Tahu. Barulah teacher nampak muka Amma.